nih anjing laut terdampar ya di jembatan Baleho nih bro, di hari Minggu. Besar bro, ngalahin orang besarnya nih. Bey. Baunya busuk babi. Lima lapan besar-besar tidak aja ya. Segini besar aja lagi ya. Ah, besar bro. Orang aja besar gini. Dey, dey. Tutup hidung kau kejik. Ukur. Dey. Ade, tutup hidung, ukur. Cepatlah. Try ya. Berapa panjang kayu ni? Cuba letak aja. Iya, tak ada bau memang. Kepala otak kau begini bukan fiber. Kalau tak kau bau dia. Azeg. Kostel. Hei. Tak. Anjing laut. Percaya kata aku. Anjing laut. Besar. Hei. Kalau tak kau nanti meledak. Bukan Nadi. Kulit dia hancur tu nampak. Kulit dia hancur gitu tuh nampak, berdarah-darah tuh nampak. Jangan dikacau, meledak nanti engkau ha. Kita kena semua. Hei, busuk bodoh. Jangan, wai. Meledak nanti bodoh.